Okay, hello my friend. Hari ni aku nak spin gacha box macam biasa. Mungkin aku dapat yang 6 star baru ni. Tak ada baru pun, dia je keluar Halloween ni tu. Halloween hari tu eh. Halloween tahun lepas kot. Ni kan. Tahun lepas kan, belum Oktober ni. Ha, tahun lepas punya. Macam biasa aku spin bounty box dulu. Sebab kalau aku spin complete box ni, korang tak tengok aku spin bounty. Baik, aku spin ni dulu. Aku ada 6 slot. Boleh lah kan. Yang tak penting aku delete je. Apa yang kita dapat, macam biasa, adakah kita luck macam bulan lepas dapat 30 day. Okay, siapa yang tak tengok tu pergi tengok lah video yang tu kan. Aku tak tahu dapat apa. Okay, buka lah shotgun. Boleh delete. Memang memang tak guna lah pun. Saver. Boleh delete. Tiga star lagi lah. Dapat stick pula kan. Delete. Tiga star lagi. Then eh. Sniper baru. Tapi sorry lah. Sorry aku. Tak cukup besar untuk nak letak weapon-weapon ni ada kat shop. Okay, kita tengah spin yang complete box. Harap dapat ni tier 6, 6 star. Dapat 365 hari ke gravity ke omega ke kuat maya ke bopeh ke snow kan. Okay, okay, tolong. Aku tak nak cakap apa-apa. Aku spin dia. Good luck. Have fun, thank you. Thank you GM bagi kupon. Okay, basta. Si dapat M4 tu kan. Rob rip bomb eh. Boleh lah, boleh lah. 3 hari. Okey lah, boleh. 4 star lagi dapat rip bomb ni ke. Okey, minggu bulan ni aku tak luck M4 ni DJI. Okey, kena spin dekat mana lah. Dekat aku tu hantar. Aku tu hantar tu. Okey. Malaysia Channel 4 last spin. Dapat apa? Dapat 6 star 365 hari. Tolong, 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 tolong. Tolong lah. Dapat graffiti ke benda kan. Bagus kan. Okay, last, last. Tolong, tolong GM. Tolong lah bagi aku luck. Luck untuk bulan ni kan. Bulan depan, bulan depan. Bulan lepas aku dah luck. Bulan ni. Tolong, tolong, tolong. Last, last, last. Last kupon ni. Aku dah simpan weapon ni. 4 star lagi. Okay, bulan ni aku tak ada luck. Okay. Aku tak nak cakap apa-apa, aku post eh. Nanti aku buat clickbait kan, apa kan, dapat benda kan. Tu clickbait. Tapi memang 4 star bagi aku bulan ni. Serius lah. VS Grenade 7 hari. Okay lah, boleh lah, not bad. Aku, yang ni aku proof. Boleh, yang ni gas ni pedih kalau kan. Tapi 3 kupon, 6 kupon lah, 7 kupon lah. Masuk yang ni, cikai-cikai yang ni. Aku dapat 4 star je paling ni. Paling tinggi. Dapat rifle. Ya, rifle aku tak akan pernah guna langsung 7 hari. Lepas tu dengan rip bomb ni, terbaling lah kan. Dapat free, kita guna. Inventory pun aku banyak lagi. Nanti aku nak try weapon baru tu, yang Jimmy apa benda semua tu. Nanti tengok lah kan. Ni weapon cikai aku. Pick it, make it, BP. Lepas tu ni kita tengok lah kan. Lepas tu aku rasa Jimmy ni dia afro kot kan. Sebab aku tengok dalam dia punya tu, dia afro. Okay lah, aku buka topi dia kan. Tak tahu boleh buka topi kan. Kita buka lah. Saya tak tahu nak benda lagi. Kita tengok dalam video yang yang aku akan upload ni. Okay, bye my friend, thank you for watching. See you and see you. Salam, salam. Assalamualaikum, aku salam. Aku dah terbelit ayah aku dah. Okay, bye. Peace, peace, peace. Dia teruk. Oh. Dah keluar top. Itu bit depan, depan tangga juga. Belakang, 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 belakang,
Dah ada satu lah flag. Flag captured. Flag dropped. Flag taken ke? Salah apa? Top. Mati. Pemain tetap boleh. Headshot. Wah. Mana? Dato. Tak ada pun? Ada, Dato lah. Satu lagi. Kiri. Let's drop. Excellent. Pak. Alamak, flat point dia. Tak ada smoke ke? Victorious.